몰라? 너는 동빈이가 되고. Coba naik ya, Pak. Kalau pintu buka, ada tejon kan? Konver turun. Box naik. Pada 10 lah. 11 sudah tu. Mau apa? Okey. Semasa bunyi. Pintu ini tidak boleh tekan lah kan? Semua tidak boleh ya. Pintu dalam buka, pintu luar tutup. Tak boleh jalan juga. Sekarang boleh juga? Tak boleh. Tak boleh juga? Ha. Tidak mau juga? Ha. So, kena tutup pintu dalam. Di dalam tutup. Okey, pintu dalam tutup. Pintu luar buka, tak boleh juga. Tak boleh juga, okey. Dua-dua tutup. Tutup dua-dua. Baru? Baru boleh jalan. Cepat. Okey. Okey. Tingkat satu.
Yes. Sekarang saya sedang memberi sedikit taklimat ataupun cara-cara penggunaan dumbwaiter kepada semua pekerja yang terlibat di bahagian dapur untuk mengendali dumbwaiter ini.